Syah nak bersiap untuk interview cabin crew. So today's day, serius takut. Semualah. Takut, ketak, nervous, overthink. So wish me luck. Okay, makeup semua dulu. Saya nak bersiap sebab sekarang dah macam dah lewat dah. A few moments later. So hi guys, okay, I'm ready to go. Wish me luck, and I'll share you guys how's the journey and how's the process later. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Hi, okay, Syah dah settle interview apa semua tadi. Alhamdulillah semua okay, cuma ketang gila waktu jawab. Padahal dia tanya just introduce yourself, tapi macam first time. So dia macam gabra. So tapi Alhamdulillah semua okey, semua soalan jawab okey, Alhamdulillah. Tapi itulah, tak tahu macam mana kan. So malam ni dia akan bagi tahu result. So siapa dapat email akan dapat ni lah, untuk apa panggil tu, untuk next stage. And next stage akan buat kat KL kot. And okay, kalau macam hampa tanya macam mana dia punya proses apa semua tu kan. Okay, firstly hampa kena ikut dia punya requirement, pakai office attire. Macam Syah tadi, Syah pakai kemeja putih dengan slot and pakai blazer. Boleh pakai skirt. Lepas tu and then makeup macam ni. Syah buat makeup ni simple je. Syah makeup tadi, makeup and wear red lipstick. Ni hair and rambut, make sure neat. Make sure kalau macam yang ni sebab dah pin tak tahu mana. Okay, pagi tadi saya takkan pin, tapi Alhamdulillah rambut ni behave. Dia pakai hairspray, so macam dia stay je. So make sure macam kalau macam ni pin kan bagi kemas. And kuku pun semua make sure potong, buat mani-pedi. Syah just potong and buffkan je. And apa lagi okay, first dia orang akan check tinggi and berat. Okay, tinggi minimum dia 157 cm and berat maksimum dia 60 cm. So siapa yang lebih berat ataupun macam kurang pada tinggi punya requirement, dia orang minta untuk balik lah, untuk try untuk next time. And Alhamdulillah yang tu settle. After yang settle tu, kita kena hantar dia punya second stage dia, hantar all the document. Dia akan check apa semua. And after hantar dokumen apa semua, hantar kita punya resume, hantar kita punya SPM punya slate, sejak SPM tu. Lepas tu hantar kita punya apa lagi, gambar. So kalau ada muat ke apa, boleh compilekan sekali. Itu je kot. KIC punya proposal state apa semua. Then after that, ke grooming session. Grooming session dia akan bagi number. Session number 174. So kita kena duduk dulu. So dia orang akan panggil 2x2. Okay, 2 untuk ke grooming session. Grooming session kita kena catwalk. Dia orang bagilah this line to this line kan. So kita kena catwalk and turn around and show ni lah. Kita tengok dia orang nak tengok kita punya neat ke tak, kita punya hair apa semua, grooming punya session. So if macam Syah tadi pakai slack, so dia orang tengok, dia orang suruh sentingkan slack tu untuk dia orang tengok ada scars ke tak. So kita kena bagi tahu kita ada scars ke tak. And macam Syah ada bekas, biasalah parut nyamuk kita gaul-gaul kan, apa yang tu. And after that kita tunjuklah all dia, and dia orang akan tanya ada tattoo or any piercing apa semua macam tu. Then after that apa lagi okay, after that kita duduk and nama kita akan dipanggil untuk ke panel punya stage. Okay, untuk jumpa panel ni 5 orang. So dia orang akan panggil 5 orang. Then 5 orang macam group punya ni lah.
So masuk dalam panel tu, dia orang akan so introduce yourself. Then waktu tu ya Allah ketak, ingatkan masuk seorang-seorang, tahu tak. Lepas tu masuk ke 5-5 kan. Macam okay tak apa, masuk 5-5. Sebab dia panggil 5, so ingat kan macam okay, panggil 5, so macam seorang. So macam okay tak apalah. Sekali dah masuk semua weh, aku ketak dah. Aku macam then waktu tu pula, kalau ikutkan number, Syah the last person dalam untuk yang 5 orang tu. Syah the last person untuk introduce myself. So orang dah introduce macam the last person, mestilah orang akan expect more kan. Sebab dia orang dah tengok dah before this apa semua. So macam oh my god, start ketak. So macam okay, but I'm still duduk. Okay, posture badan kena jaga, senyum wajib. And you know, waktu ketak saya macam okay, betul posture macam okay, relax. Macam kalau macam soalan tak ada jawab macam senyum macam macam tu lah dia. But alhamdulillah went well. Tapi dia orang memang ni lah bagus. Macam dia orang ni lah sebab macam okay, ada macam sebab nervous kan. Sebab first time, tak pernah kena interview ke apa ke. Okay, this is the first time. Lepas tu dia orang macam okay, tahu kot kawan ni ketang kan. Then dia orang tanya soalan. So tanya soalan apa semua. Alhamdulillah, so, bila dia orang macam kita ada two interaction lah. Macam you cakap, I jawab, you cakap macam, dan kita tak rasa ketang sangat waktu tu. So macam alhamdulillah. And dia orang cakap if selected, yang masuk untuk shortlist akan dapat email by tonight. Okay, by tonight. So takut, serius takut gila. Like saya tak mau bagi harapan tinggi sebab takut tak dapat dan kecewa benda tu. So I just, kalau dapat alhamdulillah untuk next stage, and I will polish more, I will study. Sebab yang ni saya tak study tau. Saya macam sebab semalam pun still 50-50. Macam aku nak pergi ke aku tak mau pergi, aku nak pergi ke aku tak mau pergi. But aku just pergi macam tu. Sebab this is my first time, so I just ketak dia lebih dia macam so let's see tonight. Apa-apa saya akan update. Sekejap lagi saya akan update The next day. Hai. Okay, ni 28 bulan. Nak bagi tahu good news. Okay, macam ni good news dia. Sebelum good news tu, dia ada macam satu konflik Dia macam aku ni dah tak berharap tau. Saya dah tak berharap untuk dapat this thing. Sebab saya refresh email daripada pukul 8 sampai pukul 12, tak ada email pun masuk. So macam aku dah feel aku dah tak larat. Macam bukanlah tak larat, macam aku dah kecewa sebab tak dapat kan. Sebab macam berharap. So macam okay lah, tak apalah, bukan rezeki aku. So tidur. Lepas tidur, bangun pagi tu buka email juga. Buka email macam tak ada juga. So macam tak apalah, tak ada kan, tak dapat lah ni kan, mesti tak dapat punya. Lepas tu lunch tu dia tengah makan saja, buka phone kan, buka email, refresh, tiba-tiba ada satu email yang aku dah cakap enggak dapat ke kan. Terus macam tekan email tu, terus tangan shaking. Macam tiba-tiba shaking yang tak tahu, tak nak habaq, yang shaking lah. Lepas tu okay, aku macam okay, macam Alhamdulillah sebab baru apa panggil, dah pass untuk first stage. Second stage tak tahu lagi bila, mereka tak beritahu tarikh lagi. Yang tu maybe buat kat KL. So kalau dapat second stage, maybe dapat proceed to next stage ke apa kan. So yang tu je lah experience saya walk in interview untuk cabin crew. So macam actually ni first time saya interview, tahu tak? First time. Before ni tak pernah interview apa-apa ke kecuali mock interview dekat UiTM time kat U. Yang tu je. Yang tu pun mock interview.
Lepas tu yang dapat ni macam alhamdulillah. Okay, tips dia hampa kena confident. Hampa jawab je apa yang dia tanya, jawab dengan confident, senyum. Lepas tu confident lah, yang penting confident. Cara hampa cakap ke, hampa punya English yang tampukang ke apa ke, tak apa, yang tu second. Yang penting confident, hampa jawab soalan, hampa yakin, hampa senyum, posture badan hampa tak macam, bukan yang posture macam malas, macam tu, yang macam malas, macam mana nak cakap, apa yang posture dia kena menarik macam, bukan posture menarik macam nak cakap, posture badan hampa tu kena betul, bukan yang macam duduk macam mana, kita macam relax macam duduk malas. So yang tu je lah, itu je untuk experience cabin crew. So siapa yang tengok ni nak join cabin crew, hampa pergi je, hampa jangan lepaskan peluang, mana tahu rezeki hampa. And doakan Syah untuk next stage. Okay, thank you, bye bye.